एक तरह को तो गली बैठी इसके लिए भी उपाय गिला मिंग उपाय उसको जाया नुमा जाए ना आंगने से ना लो नहीं गधा गधा ना रे गधा ने अरे सुधरो रे अभी तो सुधर जाओ गधा ना रे ना फर्स्ट टाइम ना फर्स्ट टाइम मामा क्यों ना जाने ना लो क्यों ना मंगल वाली ऑफिशियल तो गैस जो जुदी नंगा मना नहीं नंबर तो मंदे मंगलवारी चैनल ने मंगलवारी चैनल के चपकराइप कलम ना बंद है बीच दो बाई सब्सक्राइबर 2.1 के तो थाबी ने 5 के कंप्लीट कलम ना बंद है कलम ना बिठाना बो बिराद इंटरेस्ट तो कलम भी दो इंटरेस्ट भी दो वीडियो बने ने बिठाना हाँ तो नंगा मना तो सब्सक्राइब कलम Shooting kalam ni, bapa ibu mesti video pada ini bapa birat. Okay, bye bye. Mana korum betul betul fikir sini. Tangan korum. Korum betul betul betul. Ukhasa. Dah tu ukhasa dulu, dah fikir. Ayah. Siapa korum nama siapa? Ukhasa siapa? Kalam kali, kalam kali, kalam kali. Hey, kalam kali. क्या बात है जी एक्टिंग की बादशाह कसम से बहुत अच्छी वीडियो बनाई है सही जिसे को ना बहुत गुड हो गया जी हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जिन सियांग आवाज़ बुना दंड दमना रहना शॉर्ट वीडियो लाभुना ने शॉर्ट मूवी खर फाइनली लगे पर साथ अर्शिगन दार शूटिंग सोलिका सिंचनिया थामना ना लंबे था नहीं तो रोहिमलु रंग डोंग रोहिमलु डायरेक्शन कलम दे कैमरा वो हम दे पाने का शिनार ना थामना ना लंबे था बंदा भाई लंबे था गन मन नहीं लो से only two shoot hey that's pretty good ना लंबे था थामना Nanti lang bayar kan? Mau macam mana dek? Nanti mana tabai ni nu tergen Ang ni sana lawan gunar na. Na lang bayar tabai dah bayai. Ni na ni tade. San besi nu nu dah ikut bayar cene ba? Tini dia besi tini 5, 10. Pas tarik na. Tini 5. 5 ba mama yang dah ikut. 10. Ke bodoh yang apa? Sistem hai tab nara. Jaksa tini 5 nolai. 8.9 ni kejar orang. 8.9 ni kejar orang yang kena jaga nara. Kamil community ni kan. Ega mana update mungkin entah mana. Nah, lama dah macam ni ni shoot ni mau baca. BTS ni. BTS. Ta hero ni no hero ni shooting selika sinar nara. Kau kata lama dah macam ni entah mana. Full detail lang nato ni nua mana show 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 ni mana detail lang sebab interesting jangan kau ni mana ni nanti tak ada ni jatuh fine. Sesuatu tentang jangan kasih kepada dia kerja dia kerja betul mana unuhan ini komuniti ini mah so lagu pasal sesuatu lagu dan clips ke dan orang lama itu betul betul. Oh, kita akan berlawan. Kita pun. Nanti kita pun turun dari sini. Tad. Ektor tu, ektor lekar. Nah, juga kami sembilan orang na. Kami sih hodo. Prodi cara ni je nanti. Nanti dia bawa korbi cahaya. Aam bawa le. Gua bawa korbi tu nanti. Guys, ini kau ulta. Kalau betul. Hello guys. Hero ni, Ania. Apa? Dia kalau betul kamu di nanti no. Oh, saya bisa lah. Director, cameraman, cameraman. Director. Iya, saya baik. Aku dulu kerja di apa? Lagu ni ya, director, director. Tapi sih ini cuma. Luah kay, ikalah kayak ni kemana? Kau sih juga. Tangkar saya pun ambil. Dah.
Film naik ra kalam ra. Problem apa itu? Tukar jangan tang boy sahaja sana sahaja dong bikas lah. Kopi blok. Blok. Yo, enggak guys. Lo kata nanggung. Sekelam neng. Nengena? Pria one. Nengena? Sesne. Jawai sana dah last. Battery sebenarnya ini, aku sudah boleh baik. So nanti kuda. Nai lama dah, nah, nai. Langsung. Director mystery. Yo, le. Ya rara. Nai rara. Ode yo. Pecam baby. Iya. Naik rafra ni, eh, kono patah ni lah macam dar na, bye ni, Lwgwpwr, last shooting ketam, jatuh je ni, ang ni ekor ni, ekor. Ik tu aku tu kuli berdis kuli berdis. Upaya gila min upaya. Ust tu saya nunggu saya ini. Ang ni sini lalu ni gudanar. Gudang ni. Gudanar na. First time. Mau cepat nak berhenti nalo. Sini lalu Mongol baru official. So guys, video ke jadi nengah mana naik nampak sama anda Mongolwari channel ni. Mongolwari channel ke capak kerap kalau mana benda baik. This is how guys subscribe. 2.1k. So, tapi ni 5k complete kalau nak bantu saya, kalau nak bincang apa berat, interest tu kalau berdo, interest berdo, video buat ni lebih cerah. So, entah mana tu subscribe kalau ni, 1 minit buat, 1 minit mana second buat ngah guys. Nanti shooting kalau ni, buat mai buat video buat ni berat. Okay, bye. Mana korum betul betul tu guys. Korum betul betul betul. Dah tu kader, dah tu guys. Kalau macam ni. मैं आपका जीना हराम कर दूँ। तो माने ना दा गर्म बोतल भी सुबह का सीना गर्म बोतल भी जो बनने वो तो रिन्नो आते ही गए। मुझे हमारा बोने ना नहीं बनता भाई। अरे जो कने ना बता मुझे भाई इकना रना का सब्सक्राइब करना ना बनता भाई। तो रिमांड से ना कहाँ सब्सक्राइब करना बाबा? बिल्कुल मन्ना भैया बुजी है बरा बरा बुजी कोटो नाबालक लड़का है ना ये बिना ना का इस्लास शूटिंग खत्म हो गया ना शूटिंग में जाता है फंसे कस्टम मुंबई का सिंगल डेट लेकिन आंसर लगा पर वीडियो आ एक तो मेरे ना फैमिली मेंबर पूरा कुटु कुटु पूरी काम देखा हम लोग क्या मिशन का ही ना मिशन ही दुबई Sud kalau anda super nak lagi per, pilih mana mana nyonya, tambah nukan, soalnya jenis mana yang ada, pekinan saya yang super washing.